Kerajaan Sarawak akan terus mengiktiraf sijil peperiksaan bersepadu UEC kerana ia memberi manfaat kepada anak Sarawak. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, dasar pendidikan kerajaan negeri akan terus menyokong sistem sekolah vernakular Cina kerana sijil UEC menjadi pintu masuk untuk anak Sarawak melanjutkan pelajaran ke peringkat antarabangsa. You know, in Malaysia, my friends in Peninsula Malaysia, they have not recognized UEC. But Sarawak, we have recognized UEC. And that means there are avenues for our children to further their studies. What is important now is for us to get our children studying the latest technology available. Untuk rekod, setakat September 2023, terdapat 600,000 pelajar di 222 sekolah rendah Cina di Sarawak dengan 36% adalah pelajar bumiputera. Beliau berkata demikian pada majlis Malam Gala Kerabat Zhu Sedunia di Miri pada Sabtu.